Assalamualaikum dan hai. Jadi untuk video kali ni saya ada sebuah peranti kelas bajet iaitu Realme C3. Haha, ini merupakan sebuah peranti pertama kalinya hadir dengan Hilo G70. Jadi saya ucapkan tahniah kepada Realme kerana berjaya untuk menawarkan sesuatu yang lain daripada yang lain lah. Sebabnya Realme C3 ni merupakan sebuah peranti kelas bajet. Tapi untuk kelas bajet dia ada chipset yang sangat padu untuk gaming. Haha, jadi kita hari ni kita nak test beberapa jenis game lah. Kali ni kita ada 1, 2, 3, 4, 5 game untuk di-test. Sebenarnya saya nak test satu lagi game iaitu Call of Duty Mobile. Tetapi apa yang tak best ni ialah memori dia dah full. Saya install 5 game ni memori full. Apa yang saya agak kecewa dekat sini lah, kalau nak tengok dia ada banyak bloatware tau. So macam Agoda, Facebook ni okey lah saya guna. Lazada, Opera, Webnovel, Trip.com tak guna pun. Jadi saya rasa yang ni benda yang tak perlu dalam Realme C3. Jadi disebabkan saya hanya boleh install 5 game sahaja, jadi saya harapkan kalau ada Realme C3 64GB memory tu, saya rasa itu yang paling berbaloi lah kalau anda seorang hardcore gamers. Kalau anda nak main game biasa-biasa macam nak main ML dengan PUBG ke, nak main ML dengan COD je macam tu je, ataupun ML PUBG dengan COD saja ke, saya rasa 32GB memory ni dah cukup dah. Yang ini saya punya 32GB memory. Jadi tanpa melengahkan masa, apa kita mula dengan game PUBG Mobile untuk kita test grafik dia. Macam mana dia boleh pergi dan berapa jauh dia punya grafik setting tu. So kita juga ada, ha ini dia, benda ni yang sangat penting iaitu suhu. Sebabnya ialah kalau anda guna peranti MediaTek, mesti anda akan komen on, ini mesti panas, confirm sure mesti panas. Sebelum ni saya pernah guna Redmi Note 8 Pro, iaitu pun guna MediaTek, dan itu dia ada suhu yang agak panas lah, yang mana dia pernah cecah 46 darjah Celsius ke 47 darjah Celsius. Kalau anda rasa nak tengok video tu, anda boleh tengok video gaming Redmi Note 8 Pro. Jadi sekarang kita nak tengok setting dekat Redmi C3. Okey, untuk grafik setting kita ada, okey, kita tak boleh pergi ke HDR, dia ada HD dan juga height. Okey, ini yang paling best. Dia punya grafik setting ni macam Snapdragon 710. Jadi itu sangat berbaloi lah. Jadi saya akan cuba main EvoGround, saya main Domination, tengok satu game macam mana. Okey, sekarang kita dalam PUBG Mobile, kita tengok grafik dia memang smooth dan memang sangat cantik. Okey, jom kita test main satu game, main satu round, tengok macam mana dia boleh pergi. Okey, setakat saya main tak ada frame drop lagi, memang cun habis. Okey, setakat nak tembak orang, nak dapat chicken dinner, rasanya boleh je ni phone ni kan, tak ada masalah pun. So saya akan main satu game lagi habis, tengok macam mana. Okey, mungkin anda tertanya-tanya macam mana gyro dia. Okey, jom kita test gyro dia. So gyro always on, so hari kita tengok gyro macam mana. Hai, gyro dia boleh saya katakan memang tak boleh belah, memang tak cun. So kalau anda beli phone ni, benda yang first kali anda perlu off ialah gyro lah. Jangan guna gyro lah. Walaupun dia sebuah peranti gaming, tapi gyro dia agak fail kat sini. Tapi dari segi grafik memang saya memang selut habis lah. Ini merupakan peranti bajet kan. Kalau anda jenis tak berapa banyak modal nak beli sebuah phone nak main game, mungkin nak masuk tournament ke, saya rasa ini dah berbaloi lah. Cumanya untuk game yang ada gyro tu susah sikit lah. So kita dah menang game Domination PUBG. So apa yang saya boleh katakan untuk PUBG ni, okey, dia tak ada frame drop. So kita akan guna GFX tu, tengok macam mana boleh pergi pula. So dari segi kepanasan, kepanasan ni penting. Okey, dekat bagian depan kita ada suhu sekitar 40 41. Okey lah, tak panas sangat. Okey, dia normal. Okey, dekat bagian belakang kita tengok sekitar 40 41 42 42. Okey, 42 paling panas lah. So dia sekitar 41 ke 42. Orang kata dia boleh tahan lagi lah, dia tak panas sangat lah. So boleh dimainkan dengan sangat lancar. Jadi sekarang kita nak cuba pula guna GFX tool, nak tengok macam mana dia boleh pergi. So benda ni saya boleh katakan saya tak recommend untuk anda guna lah, sebabnya dia agak bahaya sikit. Kalau anda salah guna, kemungkinan anda punya account tu tak ada. So kita akan cuba HDR, tengok macam mana.
Okey, sekarang kita dalam game PUBG Mobile dengan GFX 2. Kita tengok grafik kat sini saya gunakan ialah HDR yang lain semua default. Okey, kalau anda tanya untuk smooth, dia ada ultra tau. So kalau anda sukakan apa orang kata bateri yang tahan lama, sebab kalau guna grafik tinggi bateri dia tak tahan lama. Walaupun dia ada 5000 mAh bateri, tapi dia punya sebabkan grafik dia tinggi, so dia punya power consumption dia pun tinggi lah. Jadi kalau anda sukakan grafik yang tinggi, anda kena standby plug dan juga adapter untuk charge cepat-cepat lah. Okey, inilah kalau tengok kat sini saya gunakan HDR setting. Okey, first kali apa yang saya boleh cakap ialah smooth. Walaupun dia dah guna HDR setting tapi smooth. So kita akan main satu game, kalah atau menang tak kisah. So lepas tu kita akan test dia punya suhu. So untuk PUBG ni, benda yang tak best dia satu je, iaitu dia punya gyroscope tu agak delay. So kalau nak main guna gyroscope, saya memang tak recommend lah. Yang lain tu no hal. Untuk yang ini dia macam, mungkin dia ada macam frame drop sikit ketika anda main. Okey, tapi buat masa ni dia memang lancar habis lah. Okey, saya gunakan HDR setting. Okey, so kita tengok macam mana suhu dia. HDR setting pun dia tak lag. Okey, suhu kat bahagian depan ialah sekitar 40 ke 41 macam tu. So dekat bahagian belakang pula ialah sekitar suhu dia ialah 40 ke 41, 43 lah paling panas. So benda ni agak okey lah. So bagi saya, kalau nak guna grafik yang tinggi macam guna GFX 2 ni, saya tak recommend sangat. Sebabnya yang pertama ialah ada risiko kena ban, dan risiko kedua ialah anda punya bateri tu dia cepat habis, cepat drain, sebab power consumption dia agak tinggi. Walaupun phone ni ada 5000 mAh, kalau Redmi C3 dah ada performance gaming macam ni, kalau Redmi 6 tu saya tak tahulah performance gaming dia macam mana. Mungkin sehebat G90. Okay, apapun kita mengharapkan sesuatu yang bagus daripada Redmi untuk tahun ni. Yang saya tengok sekarang ni, memang Redmi C3 ni memang tapah habis untuk semua peranti kelas permulaan dari segi dia punya gaming. So first kali kita tengok setting dia macam mana dekat Redmi C3. Okey, semua benda boleh on kecuali ultra setting. Okey lah, boleh lah kan. So kita akan main satu game brawl. So welcome to Mobile Legend. Okey, saya nak tunjukkan anda sekali lagi grafik yang saya gunakan, semuanya on. Dan juga grafik setting ialah high, ultra tak ada lah untuk Redmi C3. Walaupun ialah Redmi C3 ni ada grafik yang padu, tapi dia masih lagi peranti kelas permulaan. So saya akan main satu game Mobile Legend untuk brawl sampai habis satu game ni. Tengok macam mana dia, mungkin sekitar 8 minit ke 10 minit. Okey, so kita akan check suhu selepas tu macam mana. Jadi kita dah main selama anggaran saya ada sekitar 10 minit jugalah, tapi kalah nak buat macam mana, kalah menang adat permainan. So kita tengok suhu dekat bagian depan ialah sekitar 42. Okey, agak panas kali ni. So sekali lagi 41, 43 ke 42, 41 ke 42. Okey. So dekat bahagian belakang pula kita check. Okey, dekat bahagian belakang suhu dia sekitar 44. Sekali lagi. Tak puas hati, 42, 43 paling panas, 44. Okey, 44 ke 42, 42 ke 44. Macam itulah dia punya suhu. So untuk Mobile Legend dia agak panas sebab grafik dia tinggi, tapi saya rasa okey lah, dia ada perubahan sikit lah untuk mini attack kali ni. Panas juga tapi tak terlalu panas. Ha. Okey, untuk frame drop saya ada nampak juga ada sikit frame drop. Jadi saya rasa kalau anda nak main game ni, kemungkinan anda perlu turunkan sedikit punya grafik lah. Sikit je, sikit je. Kita tengok kat sini, kalau grafik kat sini kan, mungkin anda perlu offkan HFR ke HD mode ke kan. Sebabnya ialah kita nak jaga punya battery life, dan juga kita nak jaga tahap kepanasan. Sebab saya rasa okey lagi dia punya kepanasan, tapi kalau anda tak nak panas, turunkan sikit lah. So sekarang kita nak cuba Aspart 9 dengan high quality. Nak tengok macam mana pula game creator ni, adakah okey tak okey dekat Realme C3. So buat masa sekarang saya dah guna hampir setengah jam. Apa yang saya boleh katakan, belakang dia tu rasa panas. Ha, dia tak overheat lah, tapi boleh rasa kepanasan dia lah. Kalau ada casing okey lah, tak rasa kot. Okey, so sekarang kita bermain Aspart 9 dengan quality high. Okey, kita tengok kat sini dia tak ada sebarang masalah. So kita tak payahlah test guna quality low ataupun default. Memang setakat ni tak ada mana-mana phone yang boleh lawan dengan peranti ni. So kita kalah kat sini, nak buat macam mana kan, sikit je lagi nak potong. So sekarang kita nak check dia punya suhu. Okey, dekat bahagian depan ialah sekitar 42. Okey, memang saya rasa agak panas, 42, 41.
Tadi nampak macam ada 43, tapi dah tak ada, 42 ke 41. So dekat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar, okey, 41 42. Okey, 41 42 43. So suhu dia bermain sekitar 41 ke 43 lah. Bagi saya dia masih lagi okey lah. So kita akan berubah kepada game lain, iaitu kita ada game Honkai Impact. Alright. So sekarang kita berada dalam Honkai Impact dan kita setkan kualiti ke nombor 4. So paling tinggi lah sekarang. So kita akan main satu game. Okay, kita buat attack lah, satu attack kat sini. So kita prepare dan juga kita main satu jenis game ni. Okay, nak tengok macam mana grafik dia? Ha, kita start dulu. So kalau nak main game Honkai Impact ni, saya rasa macam tak ada masalah nak settingkan dia kepada grafik yang paling tinggi. Tapi kita nak tahu juga suhu dia macam mana. So saya akan habiskan satu game ni, kemudian kita tengok macam mana dia boleh beraksi, adakah panas ataupun tidak. Ha, confirm lah kalau sebelum ni kita guna sekitar 41 ke 43 kan. Ha, takut dia cecah lebih pada tu. Ha, itu yang tak menarik tu. So kita akan cuba habiskan satu game ni dulu. So dekat bahagian depan kita ada suhu yang okey, dia agak panas, sekitar 41 ke 42, 42.9, 43 ke. Okey, sekitar 42 macam tu. So dekat bahagian belakang pula kita tengok. So dekat bahagian belakang sekitar suhu dia 43.4, 43.7 ke 44. Aha, bagi saya agak panas lah kerana main Honkai Impact ni. Sebabkan dia, kalau nak tengok, kalau nak tengok kat sini, dia smooth, tak ada sebarang masalah. Cumanya apa yang tak best, suhu dia agak tinggi lah untuk game ni. So kita akan gerak ke game seterusnya, iaitu PES 2020. So kita berada di login screen untuk PES 2020. Video setting kita akan guna paling tinggi, height dan juga 60fps. Okey, on, kita kasih on grafik paling tinggi, nak tengok panas ataupun tidak. So tunggu saya main sekejap je lagi. Jadi sekarang kita berada dalam game PES 2020. Okey, kalau mungkin anda pernah tengok video saya sebelum ni, saya cakap game ni game FIFA. Apalah. Okey, inilah PES 2020. Okey, kalau tengok dia macam tadi ada lagging sikit. Saya put memang ada lagging. So tak berapa cantik lah kualiti kat sini. Alah, tiba-tiba dah. So bagi saya nak main dengan grafik yang tinggi macam ni tak disarankan. Okay, first kali saya nak cakap itu. Tapi boleh main, tiba-tiba dia jadi smooth lah bila dah kutuk-kutuk sikit. Tak tahulah peranti ni macam boleh faham-faham je. Mungkin dia ada AI kot, boleh fahamkan orang. Okay, sekarang dia tak ada lagging lah. Awal-awal tadi mungkin saya pun tak sure kenapa dia jadi macam tu. Tapi dah main lama ni, okey lah pula. Dia serasi lah pula. Ha, so kita akan cuba lagi. So saya akan habiskan first half ni, kemudian tengok macam mana suhu dia. Kalau segi grafik anda boleh tengok lah macam mana tadi kan. So goal, alah sikit lagi. Ish. Okay, tiba-tiba network error. Tapi saya dah nak lengkapkan lagi 1 minit je lagi first half. Okay, takpelah, kita check je lah suhu dia macam mana. Aduh, game ni memang tak bagi saya habiskan lah. So kat bahagian depan kita ada suhu sekitar 42 darjah Celsius. Okey, dekat bahagian belakang kita ada suhu sekitar, okey, 42 43. So kita ada 43 paling highest kat sini, 43. Ya, yeah, 43.7. So itu paling highest lah. Okey, setakat yang saya main paling highest ialah 44 darjah Celsius. So bagi saya Realme C3 ni agak bagus juga. Memang bukan agak bagus, memang padu lah untuk dari segi gaming. Setakat ni semua game ni tak ada masalah. Dia punya suhu sekitar 41 ke 43, yang mana bagi saya dia panas tapi tak terlalu panas. Kalau anda pakai casing, saya rasa memang anda tak boleh rasa lah panas dia macam mana kan. So kalau anda macam tiba-tiba nak letak bahagian belakang kat sini, memang anda akan rasa panas lah. Okay, jadi kita ada game terakhir, iaitu Call of Duty. Haha, ini game yang saya baru je download dan saya baru je pasang. Okey, jadi first kali kita tengok setting grafik. Ini saya sebenarnya agak kecewa lah bila tengok setting grafik. Dia hanya ada grafik quality low dan juga frame rate dia medium. Ini buatkan saya sangat sedih dengan Realme C3. Kenapa dia ada, dia punya grafik setting setakat ni sahaja? Kenapa? So kita main Battle Royale. Saya mengharapkan ada orang kata macam update daripada Realme ataupun MediaTek untuk chipset bermain COD Mobile. Setakat ni semua game tak ada masalah tau untuk
Datuk COD ni yang sangat menyedihkan lah. Tak tahulah, dia punya chipset tu dah powerful habis, tapi dekat sini dia fail. So kat sini kita dah masuk Call of Duty. Kalau tengok grafik dia, sekali lagi saya tunjuk grafik yang agak sedih bagi saya. Okay, tapi tak apalah, disebabkan dia merupakan sebuah peranti kelas bajet, jadi low graphic juga frame rate medium pun okey lah, kita puas hati sajalah. So untuk ini, apa yang saya boleh katakan ialah dia punya frame rate tu tak drop, memang smooth, tak ada masalah walaupun grafik low sahaja. Jadi kita semua dah mati. So sebabkan dah mati, jom tengok suhu dia macam mana. Dekat bagian depan kita ada suhu yang agak sejuk, sebabnya ialah grafik dia tak tinggi. Itu yang sedih lah. Okay, 39 ke 41. Dekat bagian belakang kita ada suhu sekitar 40 ke 39. Okay, bagi saya disebabkan grafik dia tak tinggi, dia tak makan banyak bateri, bagi saya okay lah untuk peranti kelas permulaan. Tapi kalau game lain tu semuanya perform, kecuali untuk COD Mobile. Jadi apa pendapat anda tentang Remy C3? Nyatakan di ruangan komen di bawah, sama ada anda nak beli ataupun anda akan skip sahaja Remy C3 ni. Jadi jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.